وعليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله. أما بعد. أحبائي أعزني الله وإياكم جميعا. إخواني وأخواتي رحمني ورحمكم الله جميعا. كيف حالكم؟ الحمد لله الحمد لله الحمد لله أن جعلنا الله في الصحة والعافية وأن يبارك لنا في عمرنا وفي أوقاتنا وفي ساعاتنا وفي ثناياتنا وفي أيامنا كلها. آمين يا رب. أمسينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Bersyukur kita kepada Allah Azza wa Jal yang tidak pernah putus melimpahkan karunia-Nya kepada kita. Dan di antara karunia yang tidak putus yang kita perhatikan beberapa hari ini adalah hujan. Nah, hujan adalah tanda rahmat dari Allah. Hujan adalah tanda kasih sayang daripada Allah. Hujan adalah bukti compassion-nya Allah terhadap kita. Dan ia juga adalah merupakan bukti bahawasanya masih ada di antara kita, masih ada golongan, masih ada segelintir mereka dari kalangan kita yang masih melakukan apa? Yang masih melakukan ibadah, dan lebih khusus lagi melakukan apa? Melakukan istighfar. Melakukan istighfar. Karena istighfar adalah di antara kunci yang paling utama, kunci yang paling kuat untuk menurunkan hujan. Masya Allah, tabarakallah. Bayangkan, kalau hujan tak turun, kita disuruh istighfar. Kalau anda nak anak, tak dapat anak lagi kan, dah nikah, dah berapa tahun tak dapat anak, banyakkan istighfar. Kalau nakkan harta kekayaan, banyakkan istighfar. Kalau nakkan kebun-kebun, sungai yang mengalir, banyakkan istighfar. Semua tu. Kalau kita tak dapat lagi tu semua, silap-silap bukan kata aku dah minta tapi Allah yang tak kasih. Tapi silap-silap kita yang silap. Kekurangannya dari kita sendiri. Nah, iaitu kita kurang istighfar. Dalilnya apa? Dalam surah Nuh, Allah Azza wa Jalla berfirman, وَقُلِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. Dan dikatakan oleh Allah, dikatakan kepada Nabi Nuh untuk mengatakan kepada umatnya, وَقُلِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ, dan katakanlah, perintahlah manusia untuk melakukan apa? Istighfar kepada Tuhan kalian. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Sungguhnya dia adalah Maha Pengampun. Apa result daripada istighfar ini? Yursilis samaa 'alaikum midrara. Niscaya Allah Azza wa Jalla akan menurunkan hujan secara berterus-terusan.
Dan hujan yang banyak dan melimpah tu adalah hujan yang baik dan bagus. Alhamdulillah. Nah, hujan yang baik dan bagus. Kalaulah sampai dia melimpah ruah pun, kita doa apa? Allahumma hawalaina la alaina. Ya Allah, apa yang di sekitaran kami, bukan ke atas kami. Itu turunkanlah di atas gunung, biar air itu turun berupa sungai, bukan terus atas kita. Jadi bukan kata hujan melimpah, ya Allah berhentikan hujan lah. Tetap hujan berterusan tu bagus, cuma biarlah di atas gunung-gunung, kemudian stream turun ke kita. Nah, paling tidak. Yursilis sama alaikum midrara, iaitu Allah akan menurunkan hujan kepada kamu secara berterusan. Wa yumdidkum bi amwali wa banin, dan Allah akan memperkayakan kalian dengan amwal, harta kekayaan, wa banin, dan anak-anak keturunan. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, dan Allah jadikan bagi kalian kebun-kebun dan juga sungai-sungai. Jadi kuncinya adalah kita memperbanyakkan istighfar. Jadi many of times sepatutnya kita jangan asyik nak blame Allah je. Ya Allah, aku dah minta tapi aku tak dapat. Which itu pun sebenarnya tak boleh lah untuk kita berkata demikian. Nabi melarang untuk kita mengatakan, ya Allah, aku dah minta tapi aku belum dapat. Itu satu. Kedua, kekurangannya daripada diri kita sendiri, iaitu kurangnya istighfar. Dan bila kita sebut tentang istighfar, istighfar identik dengan apa? Identik dengan, selepas kita baru habis buat apa tadi? Habis solat. Istighfar berapa kali? 3 kali, betul? Sunnahnya. Habis je terus Astaghfirullah, Astaghfirullah, Astaghfirullah. Para sahabat begitu tekunnya mereka di dalam mengikuti sunnah Nabi SAW. Para sahabat tak berani pun nak tambah Astaghfirullahalazim lepas solat. Walaupun logically Al-Azim tu the magnificent, Allah yang maha besar. Astaghfirullahalazim, it's just an innocent Al-Azim. Misalnya Astaghfirullahalazim, Astaghfirullahalazim. La, sahabat punya ikut sunnah Nabi sampai kepada titik di mana sekiranya Nabi SAW selepas solat istighfar 3 kali tanpa menyebut Al-Azim, mereka tak tambahkan pun Al-Azim. Walaupun secara mata kasar kita nampak baik. Betul tak? Nampak baik. Tapi sahabat tak buat. Pasal apa? Pasal Nabi buat Astaghfirullah, Astaghfirullah, Astaghfirullah. Kalau nak tambah Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih apa semua, logically patutnya bagus, baik. Tapi sahabat tak buat. Pasal apa? Pasal ikut Nabi. Dan tidak ada tuntunan yang lebih baik daripada tuntunan Nabi SAW. Tak ada guidance lebih baik daripada guidance Nabi. Contoh lain, banyak orang berselawat. Macam-macam jenis nama selawat ada. Tapi selawat yang paling baik apa? Salawat Ibrahimiyah, iaitu salawat yang diajarkan sendiri, lafaz-lafaznya oleh beliau sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Orang dengar, alamak, ini biasalah. Bila dengar tu kan, lafazkan ni macam biasa lah. Asyik dengar, asyik baca kat solat dah, asyik baca, asyik sebut. Nak lain sikit. Nak macam lebih kreatif, nak lebih power, lebih panjang, lebih bagus. Tak ada huda yang lebih baik daripada huda Nabi. Tak ada guidance yang lebih baik daripada guidance Nabi. Nabi tak akan tunjuk ajar kepada kita benda yang nonsense, benda yang kecil-kecil, yang merepek lah. Nabi terus nak ajar kita benda yang power-power, bangsa buat sikit terus dapat banyak. Macam itu. Nabi SAW bersabda, Inni
la akhsyakum wa atqakum. Antum perhatikan sabda beliau ni. Inni la akhsyakum wa la atqakum. Sesungguhnya aku adalah orang yang paling takut kepada Allah dan paling bertakwa kepada Allah. Maka mustahil untuk Nabi melakukan sesuatu yang mana sesuatu itulah benda yang kecil atau ringan. Atau macam alamak ni dah biasa sangat dengar. Tak. Inilah akhsyakum wa atqakum. Berarti apa yang Nabi buat tu, kerana Nabi dah cakap Nabi paling takut dan paling bertakwa di antara kita semua, maka apa yang Nabi buat itu sebenarnya yang dah sebaiknya dah. Tak ada istilah kan baik lagi. Dah tak ada yang lebih baik daripada apa yang dah baik tu yang ditunjuk ajar oleh Nabi. Tak ada yang lebih baik. Pasal Nabi sendiri cakap, aku paling bertakwa dan aku paling takut. Macam mana kita nak boleh kalahkan any kebaikan yang lebih baik daripada apa yang Nabi dah tunjukkan mana yang baik tadi? Mustahil. Tak ada. Kalau kita, orang panggil apa? Act pandai. Act power. Apakah berarti kita nak mengatakan bahawasanya kita lebih bertakwa dari Nabi? Lebih takut daripada Nabi? Dan apa yang Nabi buat tu macam, alah sikit je, aku buat lagi power. Tak. Mustahil. Dan kita juga tak boleh nak mengatakan itu Nabi. Oh, kita kurang, kita nak kena buat lagi baik, lagi bagus, lagi banyak daripada Nabi. Tak. Again, Nabi kata Nabi paling bertakwa dan paling takut. Berarti the idea of amalan yang Nabi buat sallallahu alaihi wasallam nak compare dengan kita, tak ada apanya. Apa yang kita buat tu kecil, sepele, sedikit bandingkan dengan apa yang Nabi buat sallallahu alaihi wasallam. Maka jikalau kita copycat, exactly, mimic, replicate segala apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan, amalkan, maka niscaya sudah cukup. Dan again, kita dah discuss banyak kali. Dari awal lagi kita discuss apa? Kita tak boleh nak kata itu Nabi. Pasal apa? Pasal the idea atau the fact that Allah hantar Nabi adalah supaya apa amalan yang Nabi buat tu adalah doable, yang kita boleh buat sama. Itu yang kita kena fikirkan. Sekiranya Allah hantar Rasul berupa malaikat, maka bila malaikat melakukan sesuatu, kita manusia, kita boleh mengatakan, itu malaikat, malaikat bolehlah buat. Kita manusia. Namun Allah sengaja hantar Rasul daripada kalangan manusia, supaya apa sahaja yang Nabi buat, ialah perkara-perkara yang kita boleh buat. Doable. It's doable. Kalau Allah hantar malaikat dan kita cakap itu malaikat, bolehlah. Yalah, pasal malaikat tak makan, tak minum, tak bernikah, tak tidur, tak buang, tak ada hawa nafsu, tak ada apa. Wallahu alam apa sahaja yang mereka berbeza daripada kita. Kemudian kita nak justify, kita nak cakap itu malaikat, lainlah. Itu bolehlah maklum, tapi sengaja Allah hantar seorang Rasul dari kalangan kalian. Dari kalangan manusia juga, supaya apa saja yang Nabi buat sallallahu alaihi wasallam, kita tak boleh nak kata, kita tak boleh follow. Why? Because Rasul sendiri ialah orang yang bernikah, orang yang makan, orang yang tidur, orang yang buang hajat, semua. Jadi apa je yang dilakukan oleh beliau, berarti kita sendiri boleh buat. Dan kita tak boleh at any point cakap itu Rasul lain. Itu berarti kita dah go against the idea of kenapa Allah hantar Rasul dari kalangan manusia in the first place. Bila kita asyik cakap, itu Rasul lain. Kita tak boleh cakap. We cannot keep on saying that thing. Itu Rasul lain. Nah. Maka dari itu, para sahabat ridwanullahi alaihim jami'an, mereka ikut betul-betul to the very, very detail. Nah. Maka akhwani wa akhwati a'azanallahu wa iyyakum jami'an. Alhamdulillah, kita dilimpahi hujan dan rahmat daripada Allah Azza wa Jal. Moga momentum tersebut we keep it this way.
Ini adalah petanda baik bahawasanya ada hamba-hamba Allah yang masih beristighfar. Kalau tak kita, berarti ada orang on behalf yang dah istighfarkan. Nah, kalau kita rasa kita kurang, then kita pick up mana yang kurang tu. Moga kita tergolong dalam golongan mereka yang menjadi sebab turunnya hujan tu. Masya Allah. Nah, bayangkan kalau kita juga termasuk dari kalangan golongan yang Allah turunkan hujan pasal kita. Allahumma barik. Nah. Fa ya akhwani wa akhwati azzani Allahu iyyakum jami'an. Kita lanjutkan dengan bacaan kitab dan kita telah masuk di dalam pembahasan dalil-dalil daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan penghujahan bolehnya tawassul, pensyariatannya tawassul, iaitu tawassul di mana kita mempertingkatkan ibadah kita dan kita dapat mengambil amal ibadah kita sebagai wasilah, sebagai penyebab untuk Allah Azza wa Jal mempermudahkan urusan kita dan menjawab doa-doa kita. Jadi kita berada pada bab akidah, fasal yang ke-14, bahagian nombor 2, iaitu pengkhabaran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam sabdanya. Semua jumpa insya-Allah. Okey, jadi dalil-dalil Quran kita dah cover kemarin. Sekarang adalah dalil-dalil daripada hadis. Pengkhabaran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam sabda-sabda beliau sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah bersabda, "Innallaha tayyib la yaqbalu illa tayyiba." Sesungguhnya Allah itu Maha baik dan tidak menerima kecuali yang baik. Nah, Allah itu Maha baik dan tidak menerima kecuali yang baik. Maka kita persembahkan kepada Allah apa yang merupakan yang terbaik. Kalau kita nak solat, maka kita solat dalam keadaan yang terbaik. Jangan pernah kita punya urusan benda lain nak jumpa orang dalam keadaan yang lebih baik daripada kita nak jumpa Allah Azza wa Jalla. Kalau seseorang tu nak pergi jemputan ke, kan? Atau nak jumpa mana VIP ke, nak pergi istana ke apa ke, bukan main lagi dia pakai baju yang terbaik, perfume, berapa spray, sikat rambut 3 jam. Nah, sengit sikit je pergi depan cermin balik. Sengit sikit, anak kacau sikit pun sikat balik. Tapi bila nak solat, dia pakai singlet tu juga, dia pakai kain tu juga, nah, pakai baju tu juga, baju yang sama tu lah dia pakai untuk pergi pasar, entah dia bangun tidur, entah dia apa ke semua, yang itu juga. Analogi yang lain, kalau kita kaitkan dengan perkara ibadah dan terkait juga dengan hubungan dengan manusia. Contoh kalau kita nak ziarah mak kita, kemudian kita nak bawakan sesuatu. Kalau kita nak bawakan buah pun untuk mak kita, biasanya orang buat apa? Cari buah dekat kedai tepi jalan. Lepas tu, bungkus sebagai apa? Nasi pasar. Entah brand Sheng Siong ke, TUC ke atau apa ke, main Grab mana yang ada, masukkan, ikat-ikat, ronyok-ronyok. Oh mak, ni ada buah sikit ni. Wah, lepas tu merasa besar, merasa bangga dengan bawaan tu.
Tapi bila mana kita nak pergi, entah jumpa MP ke, entah jumpa mana governor ke, entah ziarah siapa ke, yang mana mereka tu semua jauh bawah berbandingkan daripada mak kita. Cari buah dekat mana? Kat supermarket. Buah dia ada covered in plastik. Ya. Bukan tepi jalan. Kemudian siap masuk dalam hamper lagi. Untuk nak bagi mak, untuk nak bagi orang. Tapi kalau bagi mak kita sendiri, plastik pasar. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyibah. Sungguhnya Allah itu maha baik dan tidak menerima kecuali yang baik. Yes, baik itu adalah subjektif. Maksud baik di sini, dia bukan baik material. Macam contoh-contoh yang Ana sebut tadi. Suasana atau situasi dapat berubah dari satu ketika ke satu ketika. Baik itu adalah yang pada ketika itu, itulah yang terbaik. Pada ketika itu, itulah yang terbaik. Jadi kita dapat mempersembahkan sesuatu yang baik di kacamata kita pada ketika itu, itulah yang terbaik. Kalau misalnya kata kita dalam situasi yang memang cuma ada surat khabar dengan plastik pasar, cuma itu sahaja, situasinya memang begitu, maka plastik pasar tu memang sudah menjadi baik. Kerana ianya subjektif again. Tapi kalau dalam situasi lain yang mana option kita adalah lebih luas, kemampuan kita lebih lagi, perhaps kita dapat mempertingkatkan kebaikan itu dalam segi mempersembahkan. Jadi bukan Ana kata berarti plastik sampah tu, plastik pasar tu berarti benda yang tak baik lah. Tapi in any given situation, apa yang paling baik ketika itu yang dapat kita persembahkan. Of course, within our capacity. Kalau masa itu capacity kita adalah hanya mampu untuk nak beli satu prata telur untuk nak bawa bungkus kasih bapak kita kat rumah, memang capacity kita pada ketika adalah itu, maka itu dah menjadi yang terbaik. Dia dah telah menjadi yang terbaik. Kalau time lain kita mampu beli durian, beli durian. Time lain ikut kemampuan, yang mana situasi itu, itulah yang terbaik. Entah kat kocek kita mungkin ketika itu cuma ada $5, atau berbanding dengan masa lain kita ada $50. Jadi situasinya berubah-ubah, betul. Jadi dia bukan mesti narrowed down to the very item in particular lah. Tetapi baik ni adalah benda yang subjektif. Situasi kita, keadaan kita, yang mana kita dapat persembahkan yang terbaik. Kalau memang ada hari kita pergi masjid, kemudian memang dalam wallet memang tengah sempit. Kat rumah pun makan cup noodle je misalnya. Dan masa itu, $2 tu kira dah besar lah untuk kita. Dengan segala keterbatasan yang ada. Maka $2 tu sudah menjadi sangat baik untuk kita. Kalau memang kita sedang dalam keadaan sempit. Tetapi kalau kita sedang dalam keadaan lapang, dalam wallet, bila buka tu ada biru, ada purple, ada hijau, ada merah, ada biru, ada brown lagi, ada orange lagi. Maka ketika itu kita harus reflect diri kita dan mempertimbangkan apakah yang baik pada ketika itu. Memang suatu ketika $2 tu baik. Tapi pada masa kita lapang, baik tu dah jadi, relatifnya dah berbeza. Maka setiap daripada kita harus memperhatikan bila masa suatu itu yang baik dan kita pertimbangkan. Kemudian Nabi SAW bersabda, ta'arraf ila Allah fil rakha ya'rifka fish shiddah. Kenal-kenallah dengan Allah sedang kamu dalam keadaan senang, maka Allah akan mengenalmu dalam keadaan susah. Sekiranya seseorang ingat Allah ketika mana dia dalam keadaan susah, itu perkara biasa. Tengah susah ni, ingat Allah, ya Allah, itu biasa.
Tetapi bagi seseorang untuk kenal dengan Allah, ingat Allah, bila dia dalam keadaan senang, lenang, lapang, itu yang luar biasa. Kita diuji bila kita sedang dalam keadaan senang, lenang, lapang, dalam keadaan mampu. Itu yang kita diuji. Di situ kalau kita ingat Allah, itu yang luar biasa. Kalau masa susah kita ingat Allah, itu biasa. Semua orang ingat Allah bila tengah susah. Kalau dekat tengah laut, tiba-tiba entah punya bot berlubang. Dan nak sampai shore ni, sambil scoop out the water. Ya Allah, selamatkanlah, moga sampai. Ingat Allah. Masa dah sampai kat pantai, Alhamdulillah, lepas tu dah lupa balik dah. Ya Allah, ini kereta ni dah keluar lampu ni, fuel light. Ya Allah, sampaikanlah kereta ni dekat petrol pump. Kalau tak macam mana ni, dah sangkut dekat tepi jalan. Sampaikanlah. Entah tengah riding ke, tengah driving ke, sampaikanlah. Bila itu dalam masa nak sampai tu, astagfirullah, ya Allah, astagfirullah. Semua keluar. Subhanallah, Alhamdulillah, Allah Akbar, semua keluar. Macam-macam zikir keluar. Sepanjang jalan tu, berkomak kamit mulut dia. Berwirid. Once dah sampai, Alhamdulillah, dah gitu kan. Syukur, Alhamdulillah, tenang. Isi, lepas tu keluar petrol pump ni, lupa nak zikir balik. Jadi kita tu diuji bila dalam keadaan lapang. Nabi bersabda, kenal-kenallah Allah di dalam kesenangan, nescaya Allah akan kenal kamu di dalam kesusahan kamu. It would be very, very, very selfish of us bila time lapang kita tak ingat Allah, dan bila kita tengah susah baru kita nak Allah ingat kita. Selfish tak? Selfish. Ha. Selfish sangat. Ingat, Allah Azza wa Jal, kalau kita datang kepada Allah sedikit saja, Allah akan datang kepada kita dalam keadaan yang banyak. Lebih daripada apa yang kita buat. Sangat lebih. Dalam sebuah hadis qudsi, azan wala lisa? Azan? Taib azan awalan. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Hadis yang selanjutnya adalah di mana Nabi SAW bersabda dalam sebuah hadis qudsi bahwasanya Rasulullah SAW telah bersabda. Jadi kita ada hadis qudsi. Kita biasa dengar kalimat hadis qudsi. Apa perbezaan antara Al-Quran dengan hadis qudsi? Bahkan kita dapat bezakan dari 3 sisi. Al-Quran, hadis qudsi dan hadis Nabi. Ada 3 istilah yang berbeza. Nah, apa kira-kira yang menjadi perbezaan antara ketiga ini? Naam ya ikhwah. Ya Allah. Pembicara. Siapa pembicaranya? Jadi kalau Al-Quran, lafaz kita kata kita guna kalimat konten konten atau isi lah. Isi dari Allah. Lafaz pun dari Allah. Sedangkan hadis qudsi
Isi dari Allah. Lafaz dari Nabi. Nah, jadi dia punya content, dia punya idea is from Allah, tapi rephrased by Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan hadis Nabi isi dari Nabi, lafaz dari Nabi. So Quran, baik konten, baik lafaz, down to the text, semua dari Allah. Both the idea and the saying. So the Quranic verses were of Allah's sayings, Jalla Jalal. Whereas hadith Qudsi, the content was of Allah's, namun rephrased by Nabi sallallahu alaihi wasallam. So the text was rather from the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Whereas for hadith Nabi, the prophetic hadith, both the idea and the saying were of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Ini dari satu sisi perbezaan. Baik. Sisi perbezaan yang lain. Wadna sama. Bismillah. Al-Quran dibaca di dalam solat. Sedangkan hadis Qudsi tidak, hadis Nabi juga tidak. Nah, bentuk perbezaan sisi yang ketiga. Pahala tilawah. Okey, pahala tilawah boleh. Pahala tilawah. Satu huruf dikali 10. 1 kali 10. Nah. Sedangkan kalau hadis Qudsi dan hadis Nabi, bukan kata kita tak ada pahala. Tapi pahalanya lah lebih kepada pahala talabul ilm. Pahala menuntut ilmu. Okey, talabul ilm. Kemudian ada lagi sisi perbezaan yang keempat, kalau kita nak bagikan. Nah, apa dia? Dari segi periwayatan. Maka kalau Al-Quran dipanggil dengan mutawatir, means no doubt, diterima bulat-bulat dari A sampai Z. Sedangkan hadis Qudsi dan hadis Nabi ada yang mutawatir, ada yang ahad, dan bahkan ada yang dhaif. Nah, bahkan hatta maudhu' ni kalau kita nak masukkan sekali. Nah, ada yang palsu. Kalau jelasnya hadis Nabi ada yang palsu, tapi kalau hadis Qudsi, anda tak tahu lagi kalau ada yang berani nak buat hadis palsu mengatasnamakan hadis Qudsi. Nah. Itu anda tak tahu lagi. Kalau hadis Nabawi palsu, maudhu' ada. Tapi kalau hadis Qudsi kata nak buat palsu, wallahu alam ada ke tidak, anda sendiri yang tak tahu, anda yang dhaif. Tapi kalau ada tu dahsyatlah. Nah, dengan hadis Qudsi pun dia nak buat palsu juga. Allahul musta'an. Tak cukup dengan hadis Nabi, hadis Qudsi. Wallahu alam ada ke tidak, anda tak tahu. Mungkin kita boleh cek sama-sama nanti. Jadi dari segi periwayatan, Al-Quran semuanya
Mutawatir. Bahkan kalau kita go into detail, dia ada mutawatir lafzi namanya. Down to the text. Quran adalah mutawatir lafzi. Kerana mutawatir ada dua, ma'nawi dan lafzi. Maksudnya adalah, mutawatir ni, ma rawahu adadun kathirun tuhilul ada tawatu'ihim minal kadhib. Iaitu apa yang diriwayatkan oleh jumlah yang begitu ramai sekali, sehingga mustahil untuk nak mereka itu dikatakan dapat bersekongkol atas suatu kedustaan. Contohnya macam kes tsunami 2006. Nah, it would be impossible untuk seseorang, misalnya nak cakap dengan budak-budak ni kan, generasi budak-budak kecil ni kan, yang diorang tak hidup lah masa 2006 tu kan. Bayangkan, boleh ke orang yang hidup sekarang atas muka bumi ni nak come up with a lie, nak come up with a so-called istilahnya it's just a made up story untuk nak cakap misalnya tsunami 2006 happened, padahal it didn't happen misalnya, and for the whole world to agree on it. Would it be easy? It would be very hard, betul tak? Untuk nak get the whole human population di atas muka bumi to lie on something. It's impossible. So macam kita nak cakap 2006 tsunami, sebenarnya tak ada, tapi kita nak cakap ada, pasal kita nak tipu generation yang akan datang ni. Oh, 2006 ada tsunami, padahal sebenarnya tak ada misalnya. Would it be easy untuk get the whole world to, agree on that lie? It would be very hard. But because it did happen, it does happen, the tsunami, thus human nation dari ujung timur ke ujung barat, ujung utara ke ujung selatan, semua cakap tsunami berlaku 2006, betul? And semua orang agree, undisputed. Nah, jadi itulah dia mutawatir. Mutawatir ni ialah apa yang disampaikan oleh jumlah yang begitu ramai sekali, sehingga kan kalau nak kata tipu tu susah. Bayangkan para sahabat beratus ribu, berpuluh ribu, beratus ribu sahabat ridwanullahi alaihim jami'an. Lepas Fathu Makkah, bayangkan dari Madinah yang pergi berangkat menuju ke Mekah itu je 10,000 sahabat yang ikut masa Fathu Makkah. Dekat Mekah masuk Islam lagi 2,000. Time nak perang Taif tu 12,000 gerak dari Mekah nak pergi Taif. Nak pergi Hunain dengan Taif. 12,000 sahabat. Di Baqi' je ditanam lebih daripada 10,000 sahabat. Jadi sahabat ramai. Berpuluh ribu lah. Berpuluh ribu. Okay. Boleh ke agak-agak nak get that many people untuk agree on a lie? And dia punya lie tu bukan sembarang lie. It's very detailed. Dari Alhamdulillah Rabbil Alamin sampai Minal Jinnati Wan Nas. Dengan dia punya gunna dia, dengan dia punya lentok dia. Semua boleh agree ni. Ingat senang ke? Nak get that many people to agree on that the Quran is a lie. It's a fabricated scripture. Senang tak? Mustahil. Mustahil. Tak boleh. Sebab tu dia dah sampai level mutawatir. Mutawatir ni lebih atas daripada sahih. So kalau sahih, hasan, yang antum biasa dengar sahih, hasan, dhaif, itu masuk dalam ahad. So ahad ni, dia ada nanti kategori, kita cakap pasal sahih, hasan, dhaif dengan segala detailnya lah. Sahih li zatihi, sahih li ghairi, hasan li zati, hasan li ghairi dan seterusnya. Itu yang ada dalam ahad. Tapi mutawatir ni, dia atas lagi daripada sahih. A category of its own. Sesuatu yang mustahil untuk that many numbers of people to agree on a lie. Tu yang dia dah sampai level mutawatir. Nah. Nah. Kenapa ada hadis Qudsi to begin with? Nah, ada benda-benda yang Allah Azza wa Jal decree that Allah nak benda tu in Quran, that the recitation of it is rewarding. Just by the recitation and just by the idea that is Quran, ianya boleh digunakan untuk dalam solat. Nah, tapi kalau hadis Qudsi, there are then things that Allah Azza wa Jal menghendakinya
decreed that benda ni, I don't want it to be inscribed in the Quran, and that it is to be used in salah, for example. Because in hadis Qudsi, nanti kalau kita baca kejap lagi contoh, bentuk hadis Qudsi ni is more of selalu Allah cakap, aku cakap bahawasanya aku gini, aku gitu, aku gini, aku gitu. The nature or the pattern or the nuance of hadis Qudsi is usually more of conversational rather than statements. So Quran has been more of like narrations. Tapi kalau hadis Qudsi is more of first person punya sayings. So we will find in hadis Qudsi, the nature of hadis Qudsi banyaknya macam gitu. So kalau for the hikmah, wisdom, reason that Allah has kept it to himself, kita tak tahu, Allahu alam. Tapi there are then some scriptures yang istilahnya Allah jadikannya preserved in Quran, whereas there were some yang Allah jadikan sebagai hadis Qudsi. Nah, as for this, this was due to human being. It's nothing to do. It got nothing to do with Allah as He legislates it. Tak ada. Bukan dari Allah atau dari Nabi. Tapi this is more of us human error along the way. Orang yang making claims and such. So kalau kita belajar ulumul hadis lebih mendalam, insya-Allah kita akan appreciate lebih banyak mengenai the art of narration. Okay, tapi kalau tidak, yang penting adalah kita secara global dapat mendapat perbezaan dan dalam perbandingan yang ada ini, iaitu antara Quran, hadis Qudsi dan hadis Nabawi. Nanti setelah tu ada lagi. Apa kat sini? Lepas hadis Nabawi ada apa? Dia panggil apa? Athar sahabat. Kalau sahabat yang berkata, kita kata athar. Athar sahabat. Nah, kita panggil athar. Tapi kita tak layak pun nak bandingkan dengan yang tiga ni kat sini. Nah, kalau pun nak tulis mungkin kat bawah sikit. Nah, nak letak sebelah-sebelah susah. Baik. Ala kulli hal, dalam sebuah hadis Qudsi disebutkan bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, Allah berfirman. Nah, that has always been the pattern for hadis Qudsi. Jadi Nabi bersabda, Allah berfirman. Itu cara meriwayatkan. Dalam bahasa Arabnya selalunya qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwihi an rabbih. Itu kalau dalam bahasa Arabnya. Tapi kalau dalam terjemahan, Nabi bersabda yang mana Nabi istilahnya meriwayatkan daripada Allah Azza wa Jalla. Allah berfirman. Di sini Allah berkata, "Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabbu ilay mimma aftaradtuhu 'alayhi wa la yazalu 'abdi yataqarraba ilayya bin nawafil hatta uhibbah." Masya-Allah, tabarakallah. Dengar ni. Tidaklah hamba-Ku mendekatkan diri kepadaku, means untuk dapat tingkatkan iman kita, tingkatkan takwa kita, tingkatkan piety kita, tingkatkan God conscious kita, tingkatkan God fearing kita. Semua benda kita nak tingkatkan, ketakwaan kita kepada Allah. Tidaklah hamba-Ku mendekatkan diri kepadaku dengan sesuatu yang lebih aku cintai daripada apa yang telah aku wajibkan. The meaning to say, tak ada benda yang boleh beat arkanul Islam. Kalau kita cakap arkanul Islam, berarti tak ada benda yang boleh beat solat 5 waktu. Tak ada benda yang boleh beat puasa Ramadan. Tak ada benda yang boleh beat zakat wajib. Baik itu zakat fitrah atau zakat mal. Tak ada benda yang boleh beat haji kalau siapa dah mampu. Hantar sebutlah apa amal sunnah, apa amal nafilah yang ada. Entah qiyamul lail ke, entah Lailatul Qadar ke, entah apa pun benda pun, tak ada benda yang boleh beat apa yang menjadi apa yang telah Allah wajibkan. Itu yang paling power. Maksudnya apa di sini? Maksudnya, dalam benda wajib, kalau misalnya kita memberi perhatian kepada benda-benda yang sunnah, benda-benda yang baguslah sunnah. Kalaulah kita memang kita beri perhatian pada benda-benda yang sunnah, berarti kita perlu lebih untuk memberi perhatian kepada perkara yang wajib. Maksudnya, kalau nak solat, ambil wuduk dengan sempurna.
pakai baju elok-elok. Sebaiknya apa? Solat awal waktu, solat dengan jemaah. Itu semua istilahnya lah. Untuk kita sempurnakan benda yang wajib. Jangan pula kita being deceived by syaitan to prioritize the secondary instead of the primary. Nah, so kalau kita nak puasa Ramadan dengan sempurna, maksudnya apa? Bangun sahur. Kemudian apa? Apa ingat kalau puasa je lah. La, puasa tu means kita jaga lisan. Kita jaga amarah kita, emosi kita, hawa nafsu kita, jaga mata kita, jaga telinga kita. Semua tu kena jaga, bukan sengkang perut je. Nah, kalau kita nak beri zakat dengan cara yang paling baik. Maksudnya kita bagi dengan penuh keikhlasan. Bukan kita dah bagi, kemudian diikuti dengan kata-kata yang menyakitkan hati. Dah bagi zakat ni, bagus. Memang dia dah melaksanakan yang wajib. Lepas tu, engkau ni memang macam gini Memang tahun-tahun macam gini suka ambil duit daripada orang. Macam gitu, dia Perli kan. Ada ke patut? Dia cakap dengan orang penerima zakat tu, engkau ni aku tengok tahun-tahun memang macam gini Engkau memang suka kan? Syok lah. Diselangi dengan kata-kata yang menyakitkan hati. Allah berfirman berkenaan perkara ini, qaulun ma'rufun khairun min sadaqati yatba'uha adha, dalam surah Al-Baqarah. Dan di sini disebutkan tentang sedekah. Kalau ada orang nak minta sedekah dan kita tak bagi sedekah, biasa kalau orang kat jambatan ke atau apa ke, kita orang minta sedekah. Allah berfirman mengenai benda ni, qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Qaulun ma'ruf, untuk berkata dengan kata-kata yang baik. Maksudnya apa tau? Maaf, terima kasih, saya tengah dalam keperluan, yang ada pun sekadar yang mencukupi lah. Maksudnya menolak dengan baik, dengan kata-kata baik, tak bagi, itu lebih baik daripada sadaqah yatba'uha adha. Memberi tetapi diselangi pula dengan sindiran, gangguan, cemohan, perli. Itulah engkau kecil tak nak, dah besar kan, misalnya bagi tu, dia bagi tu, tapi dia cakap macam tu kan. So untuk tolak dengan cara baik, itu lebih bagus daripada entah bagi tapi entah menyakitkan hati orang. Dia bagaikan apa tahu? Orang yang memberi harta di atas batu yang licin, kemudian air datang sapu harta tu. Kira tak ada faedah pun dia bagi. Kosong. Tak ada pahala. Kalau diikuti dengan kata-kata yang buruk tadi. Jadi sama-sama kita, okey, ana sendiri tak mengatakan bahawasanya diri ini sempurna. La. Kita semua adalah hamba-hamba Allah yang sedang berjihad dengan diri sendiri. Kita semua sedang berjihad melawan hawa nafsu diri kita sendiri. Jadi sama-sama kita strive, berusaha untuk mendatangkan perkara-perkara yang wajib dengan sebaiknya dan dengan sempurnanya. Dan bukan kata anak cakap berarti kita neglect the sunnah lah. The sunnah pun kita buat. Tetapi yang wajib lebih penekanannya untuk kita prioritize over the sunnahs. Sunnah pun masih terus kita lanjutkan. Pasal apa? Pasal Nabi Allah berfirman berdasarkan sabda Nabi tadi, wala yazalu 'abdi yataqarraba ilayya bin nawafil hatta uhibbah. Lanjutan daripada hadis tadi adalah,
Dan hambaku tidak henti-henti mendekatkan diri kepadaku dengan ibadah yang sunnah sehingga aku mencintainya. Masya Allah. Jadi kalau dah buat yang wajib tu, berarti itu dah kira Allah, tak ada benda yang, istilah hadis ni adalah tak ada benda yang lebih Allah suka untuk seorang, cara dia mendekatkan diri kepadanya lebih daripada perkara yang wajib. Dan kemudian ditambahkan lagi, dan tidaklah seorang hamba tu berterus-terusan melakukan amalan yang sunnah sehingga aku mencintainya. Nah, nak dapat cinta dari Allah tu, title of Allah cinta kita, is a big deal. Nah, kalau entah tak dapat cintanya PA ke, Mariam ke, Joya ke, tu masih okey, tak apa. Bunga bukan sekuntum. Nah, tak dapat yang bunga ni, tak dapat bunga matahari, boleh cari bunga tai ayam. Boleh cari bunga-bunga yang lain. Tapi cinta Allah yang kita dambakan sangat, cinta mana lagi yang kita nakkan kalau bukan dari Allah? Tuhan mana lagi yang kita nak Tuhan tu be pleased with us selain daripada Allah? Allah yang telah menciptakan kita, yang telah mengurniakan kepada kita rezeki-rezeki day in day out sepanjang hayat kita, sampai kita dah besar gedabak macam ni. Bukan kata tak cukup makan, terlebih makan. Tak cukup makan tak apa. Aku nak syukur apa? Makan pun tak cukup misalnya. Lah, terlebih makan. Nah, apakah kita kemudian memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Azza wa Jal? Paling tidak 5 kali sehari. Kalau siapa yang belum solat pun, atau siapa daripada ahli keluarga kita ke kawan-kawan kita yang belum solat, kita ajak solat. Ya akhi, ana tengok entah, Masya Allah, keluarga anta bagus, isteri anta Masya Allah, anak-anak baik, orang tua bagus, adik-beradik bagus, anta ada kerjaya yang bagus, ada kenderaan yang baik, yang tak menyusahkan anta, bukan 10 kali asyik kena pergi workshop. Semua orang ada kenderaan betul, tapi beza antara orang yang kena every now and then pergi workshop dengan orang yang tak perlu pergi workshop kecuali for maintenance. Berkat dia lain, tak sama. So kita dah cakap anta semua bagus, Masya Allah, terus kita masuk. Anta mesti solat tepat waktu 5 kali sehari. Masya Allah, dahsyat anta. Sebab tu anta kasih, Allah kasih anta macam gini punya banyak. Kita tak payah tanya solat ke tak ke, atau kalau gitu lebih baik enta solat maka untuk menunjukkan kesyukuran lah. Kita terus masuk, kita terus assume yang dia solat. Kita masuk secara lembut. Enta mesti jaga solat kan? Masya Allah, Ana tengok anta, Ana pun suka. Kalau lah Ana boleh jadi macam enta, jadi orang yang macam enta, yang jaga solat, mesti Ana pun boleh jadi macam enta. Kalau dia memang solat, Alhamdulillah. Kalau dia belum solat, dia sendiri terasa. Kita tak payah assume, kita tak payah cakap dia tak solat ke, tak payah ajak pun. Kita just cakap, oh mesti jaga solat Bayangkan kalau enta, Masya Allah solat sunat lebihkan lagi apa yang ada, mesti Allah akan kurniakan lebih, tambah banyak lagi. Jadi it's just a matter of saying thanks to Allah 5 times a day. Kalau orang lain kasih kita harta yang banyak, kita selalu sebut-sebut nama dia. Sampai ke cucu cicit kita sebut, kita kenang orang tu. Fulan kasih aku harta gini dan gitu. Tapi Allah kasih kita kehidupan, Allah kasih kita rezeki, Allah kasih kita segala-galanya. Apakah it's too much of a request untuk kita say thanks for 5 times a day? Nah, tak banyak. Just say thanks. Terima kasih. Itu our show of gratitude to Allah Azza wa Jalla. Dalam hadis qudsi yang lain, Allah berfirman, okey, iaitu Nabi bersabda, Allah berfirman, wa in taqarraba minni shibran taqarrabtu ilaihi dhira'an. Ini adalah potongan daripada hadis yang panjang. Hadis yang panjang dia mula daripada
inni haramtu ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, dan seterusnya sampai kepada wa in taqarraba minni shibran taqarrabtu ilaihi dhira'an wa in taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu minhu ba'an wa in atani yamshi ataituhu harwala. Dan apabila dia mendekatkan diri kepadaku sejengkal segini. Okey, siapa yang dah terlupa bahasa Melayu? Sejengkal. Maka aku akan mendekat kepadanya sehasta. Segini. Sehasta, amleng. Dan apabila dia mendekatiku sehasta, maka aku akan mendekat kepadanya satu dapa. Dan apabila dia mendatangiku dengan berjalan kaki, maka aku akan mendatanginya dengan berlari. Dalam erti kata, kita buat benda sikit, Allah punya nak kasih kita balik tu in abundance, banyak. Sebab tu kita jangan pernah mengambil ringan, atau orang Indonesia kata menyepelekan perkara yang baik. Pasal benda tu nampak sikit, tapi Allah punya nak kasih kita tu, Allah tengah tunggu je. Tengah tunggu ni. Bila hamba aku nak buat? Sikit pun tak apa. Janji dia ada buat sikit. Terus Allah kelang kabut nak kasih banyak-banyak. Macam gitu. In abundance Allah nak kasih. Hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin bashush. Janganlah kamu mengambil ringan akan perkara yang baik, walaupun ianya bermakna untuk kamu menemui saudaramu dalam keadaan tersenyum. Itu je. Maksudnya ma'ruf tadi tu, yang Nabi nak tekankan, senyumnya dekat saudara. Jadi kalau antum masuk markas tadi, Assalamualaikum. Entah senyum, orang pun happy tengok hantar. Masya Allah. Entah buat orang happy, entah pun happy. Terus Nabi kata itu termasuk dalam ma'ruf. La tahqiranna minal ma'rufi syai'a. Janganlah sekali-kali kalian menyepelekan, mengambil ringan, belittle perkara yang ma'ruf, walaupun ianya adalah hanya menemui saudaramu dalam keadaan tersenyum. Dalam hadis lain apa? Apa? Iman yang paling sedikit, paling kecil. Imatatul adha anit tariq. Iaitu dia mengetepikan mara bahaya di tengah-tengah jalan. Maksudnya di tengah jalan tiba-tiba ada ranting. Okey? Ada duri, ada paku, ada apa. Dia boleh je kalau nak jalan buat bodoh. Tapi tak. Dia angkat, dia tepikan. Dalam hati dia, ini kalau ada orang terpijak ni mesti nanti dia boleh luka dan cedera. Itu je adalah perkara ma'ruf yang besar di sisi Allah Azza wa Jalla. Walaupun benda yang kita nampak perkara yang sepele. Mungkin kalau ada 100 orang lalu, 99 orang tak buat apa-apa. Tapi entah to be that person yang tepikan tu, Masya Allah. Lepas ni semua berebut jalan kat bawah kolong, cari nak tepikan, bawa sapu kan, berebut. The following day Bangla semua off, tak payah kerja. Tengok semua ikhwan markas tengah sapu. Insya-Allah. Allahumma barik. La tahqiranna minal ma'ruf. Jangan kita mengambil ringan perkara baik. Karena Allah menunggu kita buat benda sikit je. Dia macam gini tau. Kenapa ada hadis ni? Kemarin kita dah discuss tentang benda ni. Allah nak yang terbaik untuk kita. Dan Allah nak bila kita nanti kembali kepadanya dalam keadaan yang baik-baik dan dalam keadaan dosa kita terampuni. So Allah, by default, Allah nak kita datang kepada Allah tu dalam keadaan tak ada dosa. Allah nak kita datang menemui Allah dalam keadaan tak ada dosa, bahkan pahala yang berlimpah. Jadi sebab itu Allah selalu bagi bonus. Pasal kalau nak harapkan equal
misalnya kita hidup 30 tahun dan kita beramal untuk 30 tahun, kalau nak ikutkan at the level that we are based on the ibadah yang kita buat, dia akan dapat syurga yang gitu-gitu je lah misalnya. Kalau nak ikutkan betul-betul based on kira net apa yang kita buat, dan patutnya kita dapat yang segitu-gitu je. Jadi Allah tak nak. Allah nak lebih untuk kita. Sebab tu Allah selalu kasih kita bonus banyak. Kita buat benda sikit, tapi Allah kasih banyak. Macam Lailatul Qadar kan, lebih baik daripada 1000 bulan. Siapa yang beramal di malam tu, walaupun sikit, walaupun selalu orang cakap apa? Sedekah $1 kan? Ingat tak? Mesti ada orang hantar message. Malam Lailatul Qadar ni, kasih je $1 pun tak apa. Pasal nanti dapat amalan lebih baik dari 1000 bulan. Jadi Allah sengaja selalu bagi kita bonus lebih pasal Allah nak the best for us. Pasal kalau nak based on at the level that we are, kita tak ke mana lah, tak jauh lah. Tak naik jauh ke mana. Dan bagaimana dengan dosa pula? Kalau nak harapkan istighfar kita, kan, nak suruh kita istighfar, Astaghfirullah, Astaghfirullah, Astaghfirullah. 3 kali, 5 kali solat. Harapkan 15 kali sehari. Kalau lain daripada tu terlupa nak istighfar. Itu pun kalau lepas solat ingat nak istighfar juga. Kalau nak harapkan at the level of kita punya istighfar yang kita buat, meter yang ada, pun tak cukup nak cover kita punya dosa yang banyak. So end up Allah apa? Allah expedite. Allah percepatkan, Allah kasih kita boost untuk expiate the sins more. Dengan cara apa? Kasih kita ujian. Kasih kita musibah. Kasih kita trials and turbulences in life. Challenges. So that dengan segala ujian tu, it expiates the sins. Dia menghapuskan dosa. Jadi, it expedite. Dia mempercepatkan pengampunan dosa kita. Pasal kalau nak harapkan istighfar kita je, tak cukup. Tapi Allah nak yang terbaik bagi kita. Sebab tu Allah kasih kita ujian. Jadi, dosa kita terampuni. So, isn't musibah a blessings too? Dalam hadis Nabi bersabda, dan tidaklah dan Allah itu akan terus menerus memberi ujian kepada hamba-Nya sehingga hamba itu berjalan di atas muka bumi ini dengan tanpa ada dosa yang tersisa pada dia. Nampak tak the beauty of the hadith? Dan Allah terus menerus menguji seseorang sehingga tidak tersisa dosa padanya. So kalau dapat ujian, jangan komplain. Bahkan kita kena bersyukur. Kena ujian, Alhamdulillah, ya Allah, thank you. Like, rest assured, apa benda aku dah buat tak tahu, covered. Kena happy. Dapat ujian. Ulama dulu risau kalau tak dapat ujian. Diorang kalau from time to time dapat ujian, diorang, Alhamdulillah, Allah masih uji aku. Tapi kalau diorang tak dapat ujian, diorang risau. Allah ni masih sayang aku ke tak? Allah macam dah biarkan aku macam gitu je. Dia bagaikan apa tau? Bagaikan mak-mak bila dia nek anak dia hari-hari. Kau ingat apa rumah ni hotel ke? Kau ingat apa balik pukul berapa suka hati kau ke? Kau ingat rumah ni apa? Nak balik tak nak balik? Kau hari-hari bising. Anak pun bingit kan? Sekali satu hari mak dia cakap, dah lah Is, kau punya pasal lah kau nak buat apa. Mak dah tak kisah. Entah prefer yang mana? Yang first ke yang second? Entah prefer yang first kan? Mak bebel pun bebel lah tak apa. At least mak masih sayang. Tapi kalau mak dah cakap, kau nak buat apa, kau ambil pasal lah, aku dah tak kisah. Means, the door has been shut. Itu lagi tak best. Itu lagi tak best. So, sebab tu lama dulu risau kalau tak diuji, diorang macam, aku ni tak diuji, like Allah dah neglect aku ke? Diorang risau kalau diorang tak diuji. Kita pula, kalau kena uji, kita komplain.
Terdapat pula hadis tentang kisah 3 orang yang berteduh dalam gua yang tertutup oleh batu. Ini adalah hadis yang kita telah bawakan di beberapa pertemuan kita yang lalu. Iaitu di antara mereka ada yang bertawasul dengan amal bakti kepada orang tuanya. Kemudian yang kedua bertawasul dengan meninggalkan perkara yang telah diharamkan Allah. Dan yang ketiga bertawasul dengan amal mengembalikan suatu hak kepada orang yang berhak. Ini hadis panjang yang telah kita bacakan dan telah kita kongsikan pada pertemuan yang lalu. Antum kalau nak check out the commentary of this hadith yang kita discusskan kemarin, you can later check out with Akh Saifullah how to access the recording, insyaAllah. Okay, so there was a recording for that. Kemudian perkara ini berlaku selepas berkata salah seorang daripada mereka kepada yang lainnya, lihatlah amal soleh yang telah kamu kerjakan kerana Allah, berdoalah kepada Allah dengan amal soleh tersebut supaya batu tersebut terbuka untuk kamu. Lalu mereka berdoa dan bertawasul. Akhirnya terbukalah batu tersebut dan mereka dapat keluar daripada gua tersebut dengan selamat. Nah. Kemudian Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid. Hamba yang paling dekat dengan Tuhannya adalah saat dia dalam keadaan sujud. Jadi sujud adalah masa-masa yang atau situasi yang paling hinanya seseorang. Okey, orang Melayu, apa benda yang mulia bagi kita? Selalu orang cakap apa? Jangan main kepala. Apa? Bapak bayar fitrah. Jangan main kepala, bapak bayar fitrah. Apa makna dia? Anda tak tahu. Wallahualam. Okey. Apa pun orang Melayu kata jangan main kepala. Entah kalau kawan best friend macam mana pun, adik-beradik macam mana pun, jangan main kepala. Betul? Nah. Tapi kalau bagi adat Arab, yang paling mulia apa? Hidung. Hidung yang paling mulia. So, to be specific, kepala, kemudian narrow down, hidung. Sebab tu, bila sujud tu, hidung tu dekat lantai, dekat bumi. Itulah detik-detik yang paling hinanya seseorang. Dan itulah detik yang paling dekatnya seseorang dengan Tuhannya. Benar, kita berbisik di bumi. Namun, Tuhan pemilik bumi itu maha mendengar. Walaupun dia di atas. Kita bisik di bumi. Tapi yang maha mendengar, maha tinggi, mendengar bisikan kita. Mendengar apa yang kita mengadu kepadanya. Masa kita sujud tu. Itulah detik yang paling baik sekali. Sebab tu dalam surah Al-Alaq disebutkan dalam ayat yang terakhir. Ayat yang ke-19. Wasjud waqtarib. Dan sujudlah dan mendekatkanlah diri. Dan dalam hadis ini Nabi bersabda sallallahu alaihi wasallam, aqrabu ma yakunu al-'abdu minhu wa huwa sajid. Iaitu paling dekatnya dia dengan Tuhannya adalah ketika mana dia dalam keadaan sujud. Baik. Walaupun ada ayat, walaupun ada hadis, sekarang kita nak tahu apa adab dan etika ketika sujud. Firstly, sujud adalah perkara yang mutlak. Yang dapat kita lakukan bila-bila masa saja. So kalau lepas ni, tiba-tiba someone nak just sujud and doa pada Allah, just sujud and doa. Benda mutlak. Tak mesti dilakukan di dalam solat. Nah, bila mana nak dilakukan di dalam solat pula, apa etikanya? Apa adabnya? Di sini ada perkara yang ramai yang terlepas pandang. Pasal bila kita sebut je tentang banyakkan doa dalam sujud, tiba-tiba we find that ramai orang masa sujud yang terakhir tu, itu yang dia lama doa. Iaitu pada rakaat yang terakhir, pada sujud yang terakhir. Sujud yang kedua, sebelum tahiyat akhir tu. Itu yang dia lama doa kat situ. Soalannya,
ada tak nukilan dalil bagi perkara tersebut? Tak ada. Tak ada. Ulama mengatakan seseorang yang berterus-terusan mengamalkan doa begitu lama pada sujud yang terakhir, iaitu dia khususkan amalan tu di sujud yang terakhir dan dia amalkan secara berterus-terusan, ulama kata dia kena datangkan dalil bila dia buat benda tu. Maksudnya apa? Maksudnya bila kita nak doa dan kita nak lama doa dan doa tu dalam sujud, tak mesti di rakaat terakhir, sujud terakhir. Bahkan kita spread the doa throughout the sujud. And kita tukar from time to time. Tertiba rakaat pertama, sujud pertama. Tertiba rakaat ketiga, sujud kedua. Tak kisah. Yang penting kita tukar. Tak mesti rakaat terakhir, sujud terakhir. Kerana kalau kita amalkan secara terus-terusan, kita perlukan dalil untuk justify amalan kita tu. Pasal bila Nabi sebut untuk banyakkan doa ketika sujud, tak ada hadis, baik qauli atau fi'li, iaitu dari segi ucapan atau perbuatan beliau, yang beliau sengaja memperpanjangkan sujud yang terakhir. Tak ada. Jadi di sini yang perlu kita garis bawahi, iaitu kita spread the doa throughout all the sujud, atau change from time to time. Kemudian lagi satu perkara, ni juga benda penting. Kalaulah fine, kita solat bermakmumkan imam dan imam sujud, kita pun sujud. Kemudian bila imam bangun, apa yang berlaku? Ramai makmum masih sujud lama. Imam ni dah tasyahud dah. Tahiyat akhir, tasyahud. Makmum masih sujud kat belakang, bukan panjang lagi doa. Masa dia solat sorang-sorang, dia tak doa panjang macam tu. Bila solat jemaah, tiba-tiba dia solat sujud pergi lama macam tu. Di sini juga ada kesilapan dari makmum. Di mana Nabi bersabda, innama ju'ilal imamu liyutamma bih. Seorang imam tu dijadikan imam untuk diikuti. So bila imam dah command kita, Allahu Akbar, bangun daripada sujud terakhir untuk duduk tahiyat akhir, kita kena bangun. Pasal komando kita dah suruh kita, dia dah command kita untuk bangun. Kita bangun. Jangan bila imam dah bangun, dah tahiyat, kita masih sujud lama. Kadang ada kala imam dah bagi salam, ada makmum belum bangun lagi, masih sujud. Doa katanya. Doa kena pada tempatnya. Kena sesuaikan. Bukan ikut suka kita. Jadi kalau imam dah bangun, kita kena follow. Jangan kita selisihi imam. Kita nak doa lebih, silakan. Entah habis solat, entah zikir, istighfar, apa semua. Entah bangun, entah solat ba'diyah. Solat 2 rakaat ba'diyah. Lepas tu dalam ba'diyah tu, dalam sunat rawatib tu, sujudlah berapa lama entah nak sujud. Walaupun kalau imam habis solat. Ini dah berempat perkara dalam pun kita ikut. Jadi dalam apa perkara pun, kalau kita solat jemaah, jadi brother was asking kalau macam tahiyat akhir, tiba-tiba imam tahiyat akhir dia pendek, kita punya tahiyat akhir terlebih sikit dari imam misalnya kan, lama, kita follow imam, tak ada masalah pun. Tak ada salah untuk kita follow imam. Nanti bila kita solat sendiri, solat sunat, silakan. Nak berapa lama pun, tak ada masalah. Entah nak record time misalnya kan, start watch. Nak tengok berapa lama solat. Fadal. Tapi kalau masa solat jemaah, imam, kita follow. Kalau entah yang jadi imam pula, entah boleh suka-suka hati jadi imam. Nak ikut entah punya rentak, entah punya gaya, pun tak boleh juga. Bila kita solat jadi imam, ada makmum, kita tak boleh solat ikut rentak kita. Kita kena solat ikut rentak makmum. Pernah suatu ketika Mu'adz bin Jabal jadi imam, kemudian dia baca punya panjang, makmum tak tahan,
makmum iftirak daripada imam, keluar, tak tahan. Dan semua datang komplain dengan Nabi. Ya Rasulullah, imam ni solat punya lama. Pasal apa? Dekat dalam makmum tu ada orang tua, ada bayi menangis, ada orang sakit, ada macam-macam. Ada orang yang ada keperluan, ada hajat, perlu pergi. Mungkin dia singgah sekejap. Lepas tu dia kena sambung pergi kerja ke apa ke. Ada orang yang sakit perut, ada orang yang macam-macam. Jadi bila kita solat, kita tak boleh ikut rentak kita. Kita kena ikut rentak makmum. Kemudian Nabi SAW bersabda kepada Mu'adz dengan sabda beliau, "Afattan anta ya Mu'adz?" Apakah kamu seorang yang mencetuskan fitnah, wahai Mu'adz? Nah, kena tegur dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau nak ikut sunnah Nabi, ikut sunnah Nabi. Bila Nabi solat qiyamul lail sendiri, beliau solat baca apa? Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa. Itu yang beliau baca. Dan kita ikut gaya beliau bila beliau solat sendiri. Nah. Masya Allah. Banyak yang kita nak kongsikan, namun we are limited with the time given. Naam. Al-an wala ba'din? Ba'da hadha. Al-an? Naam. Yang Ustaz cakap tentang kalau Allah sayang abang ujian, dan mana yang lebih afdal macam kita minta untuk diberi yang kesabaran, kekuatan untuk menempuh setiap ujian, atau untuk kita minta untuk dielakkan daripada ujian, untuk dipermudahkan dalam doa Allahumma la sahla illa sahla. Macam satu lagi, Like, which one? the second one is untuk hilangkan ujian tu atau elakkan? Elakkan atau kena jauhkan daripada musibah ke apa-apa. Okay. Which one is that? Can I take it as hilangkan? Okay. Okay, brother asked a very good question. Nah. Bagaimana kita di dalam menghadapi ujian? Nah, menghadapi ujian. Firstly, kita tak minta ujian. Okay? Jadi kita tak minta ujian. Dan kita berdoa agar dielakkan daripada ujian, dari malapetaka, dari musibah. Jadi kita minta, namun apa yang diberi kita terimalah. Nah, kita boleh doa. At the same time, bila nanti diberi, misalan kata, itu atas hikmah yang Allah lebih mengetahui. Maksudnya Allah lebih mengetahui. Memang kau minta tak nak, tapi untuk la ni, this is waktu yang lebih baik untuk engkau ada ujian daripada engkau tak ada. Allah lebih mengetahui. So bukan berarti kita minta, berarti Allah kena cakap, oh berarti dia ni tak ada ujian sama sekali. Tak. Allah terima, dan Allah memberi kita ujian itu atas sebab yang lebih baik untuk ada pada kita ujian tu daripada untuk dia tak ada. Masa tu, at that point of time. Okay. Itu kita nak kena agree dulu. Yang kedua, kita kena agree juga, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak akan menguji dan membebankan seorang hamba melebihi daripada apa yang dia mampu pikul. Ni semua kita nak kena agree dulu. Nah. Selanjutnya, bila ujian tu dah datang, daripada kita doa minta hilangkan ujian tu, lebih baik kita doa untuk Allah kurniakan kesabaran kepada kita dan bimbing kita di dalam menghadapi ujian. Pasal bila Allah memberi kita ujian tu, itu adalah for the hikmah yang Allah mengetahui, for the wisdom that He knows, and untuk kebaikan yang Allah tahu itulah yang terbaik bagi kita. Kerana Allah tidak akan decree sesuatu kecuali itu adalah yang terbaik bagi kita. So bila Allah bagi kita ujian tu, itu adalah yang terbaik untuk kita. Jadi jangan kita minta untuk dihilangkan kebaikan tu dari kita, namun kita minta, ya Allah, Engkau yang berikan aku ujian ini, aku tak minta banyak, aku cuma minta Engkau bimbing aku, guide aku, kurniakan aku kesabaran, and pimpin bagaimana cara I maneuver around this problem. Nah, and niscaya
selagi mana we're being inflicted by that test, maka kita punya pahala is ongoing by the seconds. Rather than kita minta it being eliminated of us, then kita tak dapat that goodness of being rewarded for the sins, for the trials. Tapi kalau kita ujian tu ada, selagi mana ujian itu masih ada pada kita, maka we are generating reward and it is expiating sins by the seconds. So it's a blessing within that window, within that period of time. Jadi macam mana ada satu student main bola and then he broke his foot. Lompat tinggi sangat, heading, jatuh sendiri, tak ada orang kacau. Masuk kelas still, Masya Allah, Alhamdulillah, datang dengan crutch, dengan apa, duduk dalam kelas belajar. Jadi anak cakap dengan dia, entah ni, dari the moment entah kena ujian tu, sampailah kepada nanti tak tahu berapa bulan, by the way, he's scheduled for surgery this Wednesday. Ada surgery nak kena buat. Sampailah nanti kepada entah punya crutches dibuka, every second entah dapat pahala. Dan every second tu, dosa tu dihapuskan. Provided entah ikhlas. Terima takdir yang dituliskan. Ikhlas, sincere, tak complain, and kira istilahnya dengan open arms, menerima dan hadapi. Tinggal minta Allah, ya Allah, Engkau yang kasih aku, Engkau kurniakan aku kesabaran dan Engkau tunjukkan aku, guide aku. Tu je. So, kalau minta, misalnya, aku nak kaki aku sembuh terus, besoknya kan, okay fine, misalnya Allah dengan kun fayakun, terus dia baik. Berarti dia punya ujian 1 hari je. Rugi kan? Then does that mean yang the doa yang Allah malasah dari macam apa sahaja? Does that doa comprise of 2 things? So maksudnya kita bila minta Allah mempermudahkan, adakah ia maksudnya Allah mempermudahkan ujian kita dan juga at the same time He increases our patience and strength so that we can actually go through the ujian? Can we view that doa as that, or does it mean only Allah mempermudahkan ujian dia aja? For example like the brothers. For example like the fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Maka sesungguhnya dalam kesusahan tu ada kesenangan, dalam kesusahan tu ada kesenangan. Ada anak pernah belajar dalam cakap that kesusahan is a singular kesusahan, but the kesenangan tu comes twice. Or more. Plural. Yes, or more. Plural. So it means that Allah akan berikan kesenangan tu dan kesusahan, and while we are going through that ujian, Allah akan give another and even more kesenangan tu. From many other angles. So can we view that doa, if we were to combine those two? Yes, definitely. Potentially yes. Because secara umumnya, apa-apa amal ibadah yang kita buat. Okay, so brother was asking, if I can rephrase. Kemudahan itu datang dari 2 sisi. Iaitu dari sisi dipermudahkan ujiannya dan juga dari sisi dipermudahkan dari sisi datangnya kemudahan dari sisi yang lain bagi ujian tersebut. Maksudnya ujiannya jadi kecil atau ujiannya macam gitu tapi kemudahan lain yang datang untuk support. So tak salah dua-duanya. Kenapa? Kerana banyak perkara yang kita buat dari segi ibadah, entah itu sedekah, entah itu amal ibadah apa pun, doa-doa yang kita buat, ianya dapat menghilangkan atau mengurangkan musibah yang menimpa kita. Jadi kalau sekiranya sepatutnya masa tu it was decreed that kaki sepatutnya patah, tapi end up supported by amal ibadah kita, supported by doa-doa kita, wirid kita, azkar, sabah dan masak, ianya diringankan menjadi scratch atau a cut misalnya. Itu ya. Jadi doa-doa kita yang kita buat, kita dah bahas banyak kali kemarin, doa kita senantiasa diterima oleh Allah. Betul tak? Iaitu ada yang Allah kasih kita terus, ada yang Allah simpankan untuk kita di akhirat,
Ada yang Allah instead of kabulkan doa tu, Allah ganti, convertkan menjadi penghapus bagi dosa yang setimpal, bagi berat doa kita tu. Atau Allah elakkan dari kita mara bahaya. Atau kurangkan mara bahaya yang sepatutnya menimpa kita. Tapi compensated by the doa yang kita buat. So that was all possible to be viewed that way. Bottom line, most importantly is that kita menerima takdir dengan hati yang bulat. Open arms. Sincerely, ikhlas, tak komplain. Jadi janganlah kita hanya lulus dalam ujian exam di mana bila ditanya apa tu arkanul iman, kita jawab rukun iman ialah iman pada Allah, malaikat, kitab-kitab, rasul-rasul, hari akhir dan takdir yang baik dan yang buruk. Exam akidah dapat 100 upon 100. Tapi in practice, bila dalam kehidupan reality, tiba-tiba fail pula dia punya rukun iman yang nombor 6 tu. Bila diuji dengan ujian, dia sebut, ya Allah, kenapa aku? Kenapa orang lain semua boleh dapat gitu, dapat gini, aku tak dapat? Kenapa orang lain tak kena macam gitu, tak kena macam gini, aku kena? Ini semua kalimat-kalimat yang kita tidak tunduk pada takdir yang telah Allah tuliskan bagi kita. Dan tidak ada yang Allah tuliskan kecuali kebaikan bagi kita. Nah, and it's been tailored to every and each one of us. Dia tak sama. Takdir kita semua tak sama. Dia tak ada satu takdir sama semua. Tak boleh. Sebab tu orang hasad, orang dengki dengan orang lain, ini adalah di antara dosa yang bahaya. Kenapa? Kerana orang yang hasad ni adalah orang yang tak terima dengan takdir. Means, dia tak suka dan dia tak terima dengan takdir yang apa Allah dah letakkan untuk that brother and apa yang Allah dah letakkan untuk diri dia. Sebab tu dia hasad dengan orang tu. Dia dengki dengan orang tu. Means he's not happy dengan apa yang Allah takdirkan. Baik untuk diri dia dengan baik untuk diri orang lain. So jangan pernah kita hasad dengki dengan orang. Kita just take it that kita punya takdir ada kita punya takdir. Tailored in accordance untuk kita. Untuk brother tu accordingly untuk dia. Untuk sister tu accordingly untuk dia. Masing-masing orang ada dia punya tailored takdir. Kita jangan nak minta one size fits all. Jangan. Kita tak tahu dia punya ujian apa pun. Kita tak tahu dia ini punya ujian apa, dia itu punya ujian apa. Silap-silap kalau kita minta nak takdir yang sama dengan dia, kita tak boleh tahan, tak boleh sanggup. Pasal iman kita dengan iman dia tak sama. Sebab kata Allah nak kasih, betul Allah kasih, awak minta kenikmatan yang ada pada saudara tu, awak nak juga, betul. Tapi at the same time, awak kena pick up, be burdened dengan apa yang orang tu punya trials and tribulations in life. Sekali bila kena, lagi rabak misalnya. Siap tak? Ready tak? Nah. Siap ke kita nak ambil takdirnya Nabi Muhammad SAW misalnya? Nak ambil takdirnya Abu Bakar, nak ambil takdirnya Umar, nak ambil takdirnya para sahabat. Kita tak ready. Tak ready. So kita jangan hasad dengki. Nah. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Ada banyak lagi yang nak share tapi kerana kita limited by time, maka kita bertemu di pertemuan yang akan datang insya-Allah. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa billahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.